check 1 3. Well, this is Azalineage out of the Lineage family. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast with Ricardo and Ken from Sabah. This is Kinabalu Podcast. Baik, podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh podcast nombor 1 di Sabah, Kinabalu Podcast. Ya betul, kenali Sabah dari sudut yang berbeza melalui audio konten kami di Spotify, Apple Podcast, YouTube dan juga seluruh podcast platform. Ya, untuk pengiklanan produk dan perkhidmatan anda, email kami di kinabalupodcast@gmail.com dan follow semua social media kami di Instagram dan juga TikTok Kinabalu Podcast Official hari ini. Bangkit. Sipping moonshine, sunglasses at top high. You say it sounds sexy and you love it, man. I'm talking in my tropical. Muli ka na pagtarap ng braso, sumarap wala ito. Biro pa kita na haritanan, may kita magintang nawayan. Assalamualaikum, what up people, saya Ricardo. Saya Kenny. Dan saya Faizal. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Super legit. Betul lah. Dan kita ingin berterima kasih pertama kalinya kepada Sky Cafe Maruduin Kota Marudu. Betul. Daerah yang kita cintai ini. Betul. Ya. Di mana tanah lahirnya kita ini. Di mana tumpahnya darah kita ini. Belum tumpah lagi. Di mana kita mengundinya kita ini. Betul. Betul kan? Itu betul kan? Ken bukan. Saya mengundi. Kenny sini, dia lahir sini kan? Sini sudah. Oh, Dia bukan. Saya mengundi di Wofot. Pergi. Go. Tapi saya lahir sini. Bertugas di Kota Betul. Lahir dan bertugas sini. Dan kita ada special guest pada hari ini, season 15 episode yang ke-9. Ya, betul. We did a recording last night, season episode 8 last night. So today episode 9 kita bersama-sama the one and only a special person to the heart of Kota Marudu. Yes, sir. Kita ada yang berhormat Datuk Wetrom Bahanda. Welcome to the Selamat datang, Datuk. Terima kasih. Datuk bergegas dari Isikwati sebentar tadi. Wah. Betul. Datuk selalu memang bergegas ke sana ke sini. Bila masa Datuk dah bergegas? Separuh daripada ataupun 70% daripada hidup kita ini dengan rakyat. Baik. Okay. Kita dari wakil rakyat. Okey, bergegas tapi kenapa kami macam sama umur? Salah. Pancing. Pancingan. Maksudnya Datuk awet muda. Ya, betul. Nampak muda. Yes. Formula senyum saya itulah. Sedikit pengenalan kepada Datuk. Kinabalu Podcast ini sudah 4 tahun berada di industri audio content, di mana kami adalah terima juga award baru-baru ni di awal tahun daripada Sabah Tourism Board. Sabah Top Podcast. Kami juga pernah dijemput Khairi Jamaluddin di KL Podfest di PJ Pack. PJ lah tahun lalu. Tahun ini di sini. Dan kami sudah ada rangkaian di Singapura yang di mana audio content ini adalah dianggap lebih tinggi daripada radio di sana. Ya. Alhamdulillah. Ya. So Sabas. dan juga yang best dia, podcast ini adalah podcast nomor 1 di Sabah. Yang paling bagus dia, ia berasal di Kota Marudu, Sabah. Alhamdulillah. Itu dia. Bangga. Bangga. So, Kota Marudu. ya. So itu pengenalan dia serba sedikit. Untuk Datuk punya pengenalan pula, macam mana kita mau berkenal ni? Kita kenal balik kepada Datuk. How you started, how's your childhood be? Macam mana Datuk bermula? Adakah Datuk ni budak-budak yang bijak pandai di kelas dahulu? Kita bermula dari kampung, Datuk. Silakan Datuk. Saya macam kamu juga budak kampung. Okey. Di Matunggung. Baik. Saya lahir di dispensari Tilangong. Okey. Tunggung. Saya membesar di kampung. Saya di Cagil. Okey. Lepas itu bersekolah di SK Tilangong. Okey. Jadi ialah kita memang budak kampung. Okey. So kehidupan kita memang di kampung. Kita bukan orang senang. Keluarga daripada orang susah. Kampung boy. Kampung boy. Kampung boy ya. Alright. Definitely. Okey. Lepas itu saya melanjutkan pelajaran ke SMK di SMK Abdurrahim. Abdurrahim. Dalam aliran sains. Lepas itu oleh kerana keluarga tidak mampu, saya masuk ke Institut Pertanian Sabah. Okey. Selama 3 tahun itu ambil pertanian. Di mana tu Datuk? Di Kota Belud. Okey. Lepas itu baru saya masuk ke
ini mengambil ijazah di UPN. UPN. Ya. So Serdang. tidak, saya PJJ. Oh, PJJ. Okay. So itu yang sedikit background lah, education background. Dan pada mulanya saya cuma minat dalam politik. Okay. Tapi pada ketika itu saya melihat tahun sekitar 1992. Okay. Oleh karena UMNO baru masuk. Okay. Dan untuk orang muda bergiat dalam politik, saya tengok ruang untuk orang muda boleh dalam, sebab dia adalah kerajaan, tulang belakang kerajaan. Betul. Pada ketika itu. Dan dia juga memerintah sama ada di peringkat nasional. Okay. Dan akhirnya saya masuk dalam arena politik dan saya menjadi ketua pemuda tahun 2004. 2004. Hold on, Dato. I cut you skit. How old are you now, Dato, if you don't mind sharing? 54. 54. 54 tahun. So you were early 30s sudah masuk ataupun late 20s? Late 20s, early 30s. Late 20s ya? Okay. Pada itu saya bermula dengan pemuda dalam politik lah. Pemuda UMNO. Lepas itu saya masuk dalam sebagai ketua bahagian. Lepas itu masuk dalam ketua bahagian. Tapi pada ketika itu kawasan Kota Merdu ini biarpun kita tulang belakang kerajaan, tapi tidak membolehkan kita untuk bertanding. Okay. I see. Sebab ialah pada ketika itu PBS dominan di Kota Merdu. PBS betul. Dan kotanya, maka kita bantu PBS pada ketika itu. Okay. Dan akhirnya bila 2018 kerajaan Barisan Nasional kalah, kita bersama-sama dengan kepimpinan UMNO untuk melihat ke arah mana kepimpinan Sabah itu dibawa. Dan kita terpaksa mesti mengikuti perkembangan terkini. Maksudnya kita mesti menyokong kerajaan. So kita mengambil keputusan in block, bukan saya seorang. Semua pemimpin dalam UMNO itu menyertai bersatu pada ketika itu. Yang mana menjadi tulang belakang kepada kerajaan pada ketika itu. Perikatan Nasional. Ya, betul. So kerajaan negeri akhirnya pada ketika itu adalah kerajaan warisan. Bila dibubarkan pada tahun 2020, maka saya telah diberi peluang untuk bertanding di kawasan yang baru. Kawasan yang baru yaitu Dun Bandau. Tapi actually kawasan Dun Bandau ini bukanlah baru sangat. Sebelum ini pun dia pernah ada. Tapi dinamakan dengan Dun Langkun pada ketika itu. Tapi N6 Langkun. Pada ketika itu N6 Bandau. Dulu saya pun N4 saya ingat. N4. N5 tandikan. So saya bertanding Dun Bandau atas Perikatan Nasional ataupun PN satu. Alhamdulillah mungkin oleh karena rekod kita sebagai pemimpin selama dalam UMNO yang mempunyai hubungan yang baik dengan semua lapisan masyarakat, mereka telah memberikan peluang kepada saya untuk bertanding dan alhamdulillah kita menang pada tahun 2020. Syukur. Dan ialah bermula daripada dan 2020 itu kita telah mengurak langkah bagaimana untuk berada dalam sistem kerajaan pula. Datuk. I'm gonna cut Datuk sana. Sebab Datuk punya summarize sangat cepat. Dari budak kecil terus dia 2020 kan. I'm gonna reverse Datuk. Balik sikit, kita akan masuk politik on the part 2 nanti. Tapi saya mau cerita Datuk masa kecil-kecil Datuk. Adakah Datuk budak yang nakal di kelas kah ataupun Datuk macam mana dari segi nombor berapa Datuk? How are you growing up? Maksud dia zaman budak-budak remaja. Waktu di sekolah rendah tu taklah menonjol sangat sebab ialah kita zaman kanak-kanak. Tapi waktu di sekolah menengah tu memang pada ketika itu kita macam remaja yang lain aktif lah. Aktif sukan, aktif bola.
main bola, wakil sekolah. Itu sajalah. Kalau wakil daerah ke apa kata peringkat sekolah saja. Yang penting aktif. Ya aktif lah, aktif langsungan. Dan Do you involve in any communication punya macam debate ataupun bahas last time masa sekolah? waktu tingkatan 4 lah silap, 4 tingkatan 4 kita jadi apa nih? Pemidato terbaik lah. Wow. Di peringkat sekolah lah. Di situlah dia hadir. Di peringkat sekolah lah. Saya I'm gonna put a little bit of input. Kita pernah panggil Dato' Verdon di sini, the brother of Dato' Edrom. Dia beritahu dulu dia masa sekolah rendah, dia nomor 1 saja dia bilang. Tiap tahun dia nomor 1 dia kasih tahu. Sahih ke tu? Betul ke tu? Probably. Ni kali. Saya pun kurang ingat. Ya. Sebab sudah lama. Waktu sekolah rendah, saya taklah tinggi sangat. Okey. Satu Average lah. Average dalam Top 10 lah. Top 10 lah. Okey. Top 10. Cuma yang final je. Okey. Misal dulu kalau tahun 6 itu Ayub Pesar begitu kan. itu What do you call Pesar that? satu, kemudian yang pemeriksaan terakhir. Okey. Itu yang dikenakan penilaian untuk kita masuk di tingkatan 1. Okey. Jadi alhamdulillah Situ swing habis lah. Kita ke swing habis. Iyalah kita dapat nomor 1 lah. Ya. Yang itu yang terakhir. Kira pandai lah. Betul. Kira pandai lah. Okay Datuk. So going to your remaja yang kehidupan masa remaja lah Datuk. So after you finish, you darah go straight. muda. Ya, darah muda. Straight belajar langsung pergi college ataupun apa? Hari itu ataupun Datuk bekerja lagi kah atau macam mana? How's your hustle back then? Kata orang susah kan? Selepas selepas apa ini menghabiskan tingkatan 5. Form 5 tu apa ini nak masuk college ke apa kan? Okay. Memang tak boleh. Pada ketika itu ayahanda saya masuk hospital, dia kena buat operation. Okay. Dan appendix operation. Jadi sudahlah kita tidak ada duit untuk mau bayar iuran apa semua. Apalagi jadi saya menjadi apa ini macam the big brother, ketua ada big brothers, ketua pada keluarga pada ketika so itu. So you were the oldest right in the family? Yeah, I'm the oldest. I see. Don is second oldest. I see. So saya ketua lah dulu bukan ada kerja ladang. Betul. Untuk biayai adik-adik saya ke sekolah. So you kerja ladang juga lah sana? Ladang. Okay. Kita ada kebun kelapa, itulah kita punya pencarian. Jadi Datuk panjat pokok kelapa tu. Nak payah panjat gagal lah. Kita kait. Dia goyang pokok tadi. Kait kelapa. Dan kita belah, kita jual kopra. Kasih kering tu baru jual. Bila jual situlah untuk apa ini untuk beli beras, situlah juga untuk belajar adik-adik ini ke sekolah. Untuk Tridona yang lain. Jadi lebih kurang 2 tahun saya apa ini bertungkus lumus bersama-sama dengan anda yang baru pulih dari sakit lah. Lepas itu saya masuk 3 tahun di apa ini, itulah saya kata tadi di Institut Pertanian Sabah. Kita dapat the best student di situ. Wow. Alhamdulillah. Rekod kita masih lagi sampai sekarang. Masih terbaik lah di situ. The best. Tapi you memang minat, Datuk memang minat pertanian? Ya, memang dari dulu. Daripada bangku sekolah pun saya memang cita-cita untuk masuk UPN. Memang target sudah lah. Memang target. So lepas dari sana saya mengikuti politik sedikit lah. Keluar dari sana. Were you working anywhere before? Datuk pernah bekerja mana-mana dulu sebelum ni? Saya selepas daripada apa ini 1994. If I'm not mistaken 1994 it was the first UMNO bertanding di Kotong Rodo. Di Sabah. Sebab dia masuk 1990, dia start masuk 1992 officially. First dia bertanding election 1994. So pada ketika itu saya bersama-sama dengan saya punya uncle dan juga saya punya brother yang pada ketika itu Jelani Hamdan. Saya sokong beliau, dia bertanding di Matunggung. Tapi pada ketika itu beliau kurang bernasib, bercundang pada ketika itu. Tapi menang PBS pada ketika itu sekejap saja. Misal yang lompat-lompatan, Arwah Lajim lompat, Rumin lompat. Jadi akhirnya Barisan Nasional jadi kerjaan negeri. Dan pada ketika itu kita dilantik. First yang saya maju Kim. Saya maju Kim kawasan Matunggung. Jadi selama 1 penggal lah. That was Musa Aman right time?
No. 1994? 1994 no. Oh no. Sakaran Sakaran Dandai. Sakaran Dandai. Okay. Sakaran Dandai, after Sakaran Dandai dan Datuk Saleh. Saleh dulu. And then baru Ya. So itulah 4 tahun bekerja di situ sambil mulakan penjagaan lah. Okay. Mulakan penjagaan start daripada kelas F. Oh, Dulu lah. okay. Kontraktor lah. Kontraktor lah. Okay. Dan dalam masa itu kita budangkan mungkin akan kita berkeluarga, ada keluarga sudah. Okay. So bila sudah ada keluarga, mungkin untuk full time di universiti itu agak banyak sedikit. So selepas ya dari habiskan tempo sepenggal dalam dalam maju mungkin tuh, saya berpindah ke KK sebab saya full time dalam berniaga. Dan lesen pun sama dengan jalani pada ketika itu. Tapi kita different company lah. Okay. Saya ada satu kelas yang saya pegang ketika itu dan saya sambung balik. 19 saya pun tidak tahu. Saya ingat lama sudah. Saya sambung balik belajar untuk dapat degree lah. PJJ lah tu kan. PJJ. UPM is it? Dan antara saya punya classmate tu yang kita punya Edio sekarang ni. Edio Tina. Saya nampak dia baru-baru dia post kami punya gambar alumni. I see. Aduh. So meaning to say, I wanna cut you a bit. Yang masa during your transition daripada orang biasa ke politik ikut-ikut Datuk Jalani Hamdan dan everything ni, memang your direction, your heart memang I want to be a politician ke atau macam mana? The first stage no. Saya mau tolong dia. Okay. Saya mau tolong. Cuma bila beliau terlihat untuk dalam berkempen politik, jadi pasukan kita itu, rakan-rakan kita itu, sokong untuk saya pula masuk. I see. Sebab waktu beliau pun, kita sama-sama bekerja, bantu beliau. Jadi mungkin orang kenal cara kita bergaul. Mereka angkat kita untuk berada sama-sama dalam perjuangan itu. Jadi maksudnya Datuk mula-mula tu Datuk cuma mau tolong itu saja. Tanpa sengaja terus terjatuh cinta dengan politik. Do you know the burden yang you need to carry when you holding the position at first? That is yang paling cantik punya soalan. Sebab kita orang kampung. Kita nampak kesusahan orang kampung dan pada saya, kenapa saya bantu orang politik pada ketika itu? Sebab saya tahu through ini political line kita boleh bantu orang-orang kita. Betul. Dan bila pula saya mesti teruskan perjuangan itu. Saya melihat atas kapasiti, even saya sukses dalam perniagaan pun, saya belum tentu boleh mampu untuk bantu semua. I see. Betul. Cuma dari sudut politik saja yang kita boleh bantu orang kampung. There's a way there. That's the only way. Okay. So itu yang saya terfikir. Sampailah ketua muda, ketua bahagian dalam UMNO, dan kita bergaul dengan pemimpin di peringkat nasional. Itu kelebihannya pula. Itu kelebihan networking kita. Networking sudah ada. Dan ketika saya ketua bahagian, bila kita ada networking dengan Perdana Menteri, dengan semua pimpinan atas, situ saya peluang untuk bantu orang-orang kita. Bantu orang yang masuk tentera misalnya, masuk kesehatan, masuk guru. Ada yang sudah 4-5 kali apply guru, tidak boleh lulus. Kita bincang, kita minta dengan menteri, rakan-rakan kita yang di atas. Alhamdulillah dapatlah pula. Ini cara kita. Lepas itu dari sudut yang lain, bagaimana kita menyediakan prasarana sekolah. Untuk pengetahuan waktu saya belum masuk pemuda pun, waktu saya full time berniaga lah, saya melihat bahwa pendidikan ini adalah satu yang paling penting untuk mengubah kehidupan rakyat kita. Betul. Sebab sangat itu betul. Di Matunggung pada ketika itu saya telah berusaha untuk mewujudkan dengan inisiatif sendiri, mewujudkan satu SMK. Kamu boleh cek rekod dengan Kementerian Pendidikan. SMK Pinawantai Kudat. SMK Pinawantai. That was your work. Ya. That was your work. Wow, Siapa yang keluar dari situ SMK Pinawantai? Kamu kena ingat. Itu rezeki berterusan. Bermula daripada pengambilan tanah, sampailah kepada syarikat
beli tanah tersebut, Okey. sampai kita Bikin. serenda tanah itu kepada kementerian, Okey. minta menteri untuk laksanakan sekolah itu, Okey. dan kelulusan dan Okey. pelaksanaan juga kita yang laksanakan Okay. sekolah. So you see the important of education yang mana mungkin orang terpaksa pergi jauh kalau mau pergi SMK Sikowati mungkin jauh. Sebab saya merasa pada ketika itu, Okay. saya berada di di kawasan Batu Umum, Okay. bersekolah di SMK Ibrahim. Baik. Jauh tu. Jauh. Dengan katalah kalau bulan pertama, bulan kedua itu belum masuk asrama. Okay. Ulang alik hari-hari. Jalan kaki. No, tidak. Naik bisikal. No, dengan kereta. Kereta lah. Kereta juga lah. Kereta sewa. Kereta sewa. Tapi kereta sewa ini dia akan bertolak jam 5. Dia akan sampai jam 8. Oh ya Allah. Berapa lamanya. jam lah? Just imagine. Wih, Orang 3 lain hours. sudah masuk kelas, kau belum masuk kelas. Betul. Baru sampai. Habis kelas kita pukul 1 lebih, pukul 12 lebih lah. Kereta sudah balik. Aduh. Lalu kita kena menumpang kereta yang balik ke Kota Morodo. Pick up, mesti pick up kan? Oh, maksudnya bukan maksudnya sini Dok, bukan kereta sewa kan, yang pair itu kan? Yang pair itu. Pair itu. So, patut pun. kereta Kota Morodo dia tidak akan masuk di kawasan kami. Tidak. Dia akan berhenti di Tilang Jalan I utama see. Jepang tu. Saya kena jalan kaki lagi lebih kurang 10 km daripada Aduh, Jalan. nah jauh. Tiap hari. Sebelum masuk ke asrama. Jadi alhamdulillah, ialah kita punya keluarga dalam dampak susah dalam bulan kedua Masuk asrama. masuk asrama lah. Oh, Masuk syukur. asrama. Wow. Asrama Yayasan Sabah pada ketika itu. Oh. Dah tu, we're gonna take a short break for a while. Kita akan continue lepas ni. I think the next part we're gonna talk about the transition of you into the politics and everything. Sebelum kita sentuh tentang hak rakyat Sabah lah kan. Ya. Alright, kita take a short break. Podcast ini dibawakan khas pada anda oleh podcast nomor 1 di Sabah, Kinabalu Podcast. Ya, Iya, betul-betul. Jadi kenali Sabah dari sudut yang berbeza melalui audio konten kami di Spotify, Apple Podcast, YouTube dan juga seluruh podcast platform lah. Yep. Ya betul. Untuk pengiklanan produk dan perkhidmatan anda, email kami di kinabalupodcast@gmail.com dan follow semua social media kami di Instagram dan juga TikTok Kinabalu Podcast Official hari ini. Dan ke mana-mana, kita kembali selepas ini. Hai, saya Felix Agus, penyampai Radio Kumpulan FM. Jangan lupa dengarkan terus Kinabalu Podcast, dan nomor 1 podcast di Sabah.